saya nak merayu lah, saya nak merayu kepada penduduk di sini, kalau ada kefahaman politik pun, janganlah termakan hasutan. Jangan sebab politik kita nak menyusahkan orang lain. Apabila lift ini besok siap dengan cepat, dengan cantik, lift ni dia tak tanya kamu orang PKR ke, kamu orang BAP ke, dia tak tanya. Semua orang akan gunakan lift ini. Jadi jangan sebotas lah. Jangan sebotas, dan saya percaya tindakan sebotas ini mungkin juga nak menunjukkan kepada rakyat di sini bahawa Barisan Nasional, terutamanya saya sebagai Menteri KPKT, cakap tak serupa bikin, jadi tidak ditunaikan. Jadi usaha-usaha sebotas ini saya lihat nak menggagalkan, ya, usaha membaikkan lift. Tapi saya ucapkan tanah kepada kontraktor yang tabah, dan saya juga nak minta kerjasama daripada penduduk di kawasan ini. Tetapi kalau hanya kementerian saja yang berhasrat nak tolong rakyat di sini, tetapi rakyat di sini masih lagi nak sabotaj, nak lebihkan politik daripada segi keselamatan, maka apa yang saya usahakan ini mungkin tidak akan capai matlamat. Yang ruginya ialah rakyat di sini, penduduk di sini. Sekuriti pun kita lantik. Kerugian hampir lebih 200 ribu. Puluh report kita dah buat. Yang ini juga saya akan minta satu report, saya akan hantar kepada Ketua Polisi di Selangor. Ini bukan jahat, ini nakal-nakal. Ini Ketua Polisi kata saya sendiri akan hantar senar report ni kepada pihak polis, tentunya polis Selangor ni, supaya saya nak minta polis betul-betul siasat siapakah petualang-petualang ni, yang menghantar penduduk sendiri. Dan kerugian kita tanggung lah, 200 ribu. Ini bukan soal kerugian, soalnya ialah kebajikan penduduk bersama. Ini yang penting. Saya macam naik blok F kata dia hari ni, tapi dah kena potong kabel. Jadi saya minta orang blok F, lari F ni, you all tolong lah. Tubuhkan satu jatang kuasa keselamatan. Keselamatan round sikit, tengok sama-sama lah dari keselamatan ni. Ronda sama-sama. Jadi kita janganlah nak disalah kita orang lain. Kalau tidak ada sabotaj, ingatlah saya dah boleh pakai ini. Dah boleh pakai ini. Teknologi saya dah naik. DAS ini patutlah boleh guna ini. Tapi bila ada sabotaj, ini masalah ini.